Hai, selamat datang Yuzai Studio Lab. Hari ini saya nak share tentang mixing. So, saya dah share dengan anda tentang compressor dan frekuensi chart tu, eh. So, hari ini saya akan share macam mana kita nak mix. Saya just ajar dia punya konsep. Konsep maknanya setiap channel tu apa yang perlu kita buat. So, korang semua boleh pakailah EQ sendiri masing-masing. Terpulang pada masing-masing. So, saya akan pakai stock plug-in saja. So, saya just share untuk yang simple je, untuk simple dia punya konsep dia. Sebab kalau dalam mixing macam-macam, kita ada parallel compressor, mid side, side chain semua. So benda tu kita akan pergi ke konten lain. So video ni memang saya nak share untuk kita punya rakan-rakan yang baru belajar tentang mix, So ni agak boleh manfaat lah dekat korang semua untuk kita mixing. Okay, jom. Okay, first kali kita akan buka dekat sini. Saya pakai Presonus semua, Presonus Studio One. So first kali kita akan tengok meter. So saya akan masukkan VU meter, ataupun kita boleh tengok dekat level meter. Okay, level meter ni kita klik dekat K20. K20 ni maknanya yang kita nampak garisan tengah-tengah ni kosong ni. So kalau boleh jangan lebih. Jangan lebih. Lebih sikit-sikit tu okey, tapi jangan sampai peak lah, jangan sampai merah. Okey, yang view meter pula kita letak 18, -18, so dia akan di kosong ni. And then so satu lagi saya akan letak VT1, Okay, VT1 ni maknanya dia ada compressor dan EQ. Okay, saya dah letak siap-siap. Okay, lepas letak siap-siap, kita naikkan semua ni. Sekejap, kita cari chorus dulu. Sebab kita cari tempat lagu kita yang bernada ataupun yang sound dia kuat, So kita mix daripada situ dulu. Kita buat balance daripada situ dulu. Kita jangan cari daripada verse ke daripada intro ke. Kita ambil daripada situ dulu. And then kita naikkan level dia. So kita tengok meter dia sekejap. Okay, Presonus ni kita highlight aja dan kita dah akan automatic jadi group, So senang. Kita letak atas sekali DTI ni, padang limiter jap. Okay, limiter ni saya pakai sebab untuk broadcast, bukan untuk kita mixing. So kalau korang mixing, korang just leave it lah benda ni. Limiter ni tak payah, sebab ni untuk broadcast. Sebab level dia rendah nanti kalau saya off. So jadi kita hanya perlukan dua. Satu compressor dan equalizer, dan satu lagi meter. Okay, kita tengok balik meter kita. Okay, di antara kosong tengah tu, Dan saya off dulu meter. Okay, meter dia dekat kosong tu, area situ. Okay, so kita ada headroom lagi atas dia. Okay, bila dah tu semua dah selesai, kita tengok gain staging pula, Okay, gain staging kalau dalam Presonus ni di antara 24 sampai -12 ni, So kita pergi ke input ni. Pergi ke gambar sepanar ni. Kita klik dekat input control ni. Nampak dia hilang. Okay, input control ni bawah ada keluar ni. So kita just turunkan sini je. Kita tengok dekat kick in, track yang nombor satu ni.
Okey, dia dah lebih daripada minus 6 tu ya. Turun kat sini je. Sampai dia minus 12 maksimum. Okey. Kita check yang lain. Ini pun kita turunkan sikit. Saya kalau boleh saya mempercepatkan video ni ya. So yang ni video pula saya nak share ni lah, kalau lambat kan. Okey, turunkan ni. Okey. Ni pun sama. Okey, ada lagi tak? Okey, base ni. Turunkan. Okey, kita dengar balik eh. Kita sekarang baru kita buat balancing balik eh. Tadi kita just carikan level dia untuk sampai ke minus 18 ni. View meter dia kosong. Sekejap, buang dulu. Okay. Okay, satu lagi saya nak share tentang management . Macam gitar, sebenarnya gitar ni saya ada 4 track . 4 track ke 6 track macam tu lah. So, saya grouping dia, jadikan dia stereo. So, senang untuk kita nak manage kita punya track . Okay, sambung balik . Okay, lebih kurang. Okay, sekarang apa yang perlu kita buat ialah kita tengok kita punya output tadi, compressor ni tadi. Okay, kita threshold ni, saya just buat 2 ni sebab 1 . Kita lembut je, kita compress je lembut je ni. Okay, threshold, kita turunkan threshold sikit. Asalkan dia bergerak sikit dan tidak melebihi daripada minus 3 . Okay. Lagi sikit. Okay. So kita boleh nak naik. Kalau nak naik sikit pun boleh, sikit je lah. Dalam 12 kHz. Ini saya punya style dah. Okay. Okay, yang lain semua kita tak payah lusik. So kita biar. So maknanya korang boleh main lah dalam, sebab benda ni ikut kualiti masing-masing . Audio masing-masing. Tapi dia punya konsep dia, kita compress dan kita EQ sikit je . Macam kasi flavor je sikit. Okay, bila yang tu dah okay, kita punya gain staging semua kita dah okay. So sekarang balancing pun tadi kita dah buat. So sekarang kita pergi kepada drum dulu . Okay. So lagu ni saya akan loops dekat chorus . Sebab chorus ni yang paling kuat sekali . So kita ambil drum. Kita groupkan dia. Just highlight . Kita just highlight macam ni. Highlight sampai sini. Just klik kanan. Add bass for selected channel . Kita buat bass. Boom. Siap. Okay. Dekat sini kita pergi ke EQ pula. Saya akan letak EQ dulu. Pro EQ. Okay, kita dengar sikit. Okay, saya nak high pass ataupun low cut 20,000 kHz . 20,000 kHz. 20 Hz. Okay, kemana dB ataupun maksimum. Okay, kita nak cut 20 ni.
Sebab bila kita hantar, kita buat mastering. So mastering pun dia akan start daripada 20, lepas tu dia akan naik ya, ikut 30, ikut mastering punya engineer punya idea ya, citarasa dia orang. Okay. Kita dengar. Okay, saya nak boost dalam 60. 60 Hz kita boost. So drum ni kita buat macam ni dulu. Kita buat group dulu and then baru kita EQ dulu sikit-sikit. Kita jangan individukan dia dulu. Okay, kita buat dalam group sebab drum ni kan dia seketul. So kita EQ seketul dia dulu. Okay, kita jadikan dia group and then kita EQ dulu dalam ni dulu. Okay. So saya boost lagi. Saya nak cari yang sound boxiness tu ya. Yang macam bunyi telefon, telefon buruk. Telefon buruk. Okay, saya tadi saya high pass kan dia dalam 14,000 kHz dan saya naikkan dalam 5,000 Hz ya. Untuk dapatkan snap sound snare tu. Okay. Okay, yang ni saya dah siap buat dah ni. Tadi kita pan eh, kita punya tom tu. Untuk kita check balik tom kita betul ke tak, kita check dia punya overhead dulu eh. Dalam overhead tu kita boleh dengar dekat mana area mana dia punya head dia, kiri atau kanan. Okay. Okay, so dia punya hi-hat dia kiri ya. Hi-hat dia kiri dah tentulah dia punya snare dia semua. Tom dia 1, 2 ya. Okay, kita dah buat tu semua. Okay, kita dengar balik. Okay, kita tengok mix sebelum dan selepas drum. Okay, kita turunkan sikit bunyi snare bottom ni, bunyi spring. Okay,
Okey, lebih kurang eh, lebih kurang macam tu. Lepas tu kita tambah kompresor. Kalau dalam Presonus ni dia ada fat channel eh. Yang ni semua kalau kita beli dia saja, software saja kita kena beli plugin ni. Tapi kalau kita menjadi membership Presonus Sphere, dia akan include secara percuma. Okey, saya akan pilih British Com ni eh. Okey, kita onkan dia. Okey, kita just nak gerakkan needle dia sikit aja eh. Tidak melebihi daripada 4 ni eh. Ratio kita letak 4. Ni kita letak auto eh, senang. Ni kita letak 10 untuk attack. So kita main threshold eh. Okey, tu banyak tu. Kita naikkan sikit snare. Okay, dengar. Kita dengar sebelum dan selepas. Kita nak samakan level dia. Okey, drum dah lebih kurang macam tu. Okey, sekarang baru kita cari dia punya katakan muddy dia tu kan, dia punya booming dia ke apa, kita cleankan sikit-sikit. Kalau tak ada, tak apa. Eh, kalau you all rasa macam dah okey drum, okeylah. Eh, lagi sikit you all godeh lagi elok, eh. Okey, jom. So saya nak clearkan snare dulu ya. Okay, snare top ni. So saya terus daripada 80 ni, 80 Hz saya cut eh. Saya cut. Okay, kita kalau boleh kita nak EQ ni semasa bunyi lagu. Kita jangan, kalau boleh kita jangan EQ dia solo eh. Kita EQ kita cari, kita buang bass. Lepas tu bila kita pasang balik muzik, sound dia lari. So bila kita nak usik EQ ni, adalah baiknya kita mainkan semua eh, sebab biar dia blend semua eh. Okay. So saya naikkan sikit dalam start dia 4. Saya ada dua snare sini ya. So saya copy sebelah aja. Okay. Ni saya 100 Hz saya cut. Okay. So saya nak kick eh. Saya nak kick. Saya nak EQ kick sikit. So saya akan cut 20 Hz. And then saya nak boost dalam 60 Hz. Dan saya lepas eh, high cut. Saya lepas adalah 10,000. And then saya boost sikit lah dekat 5 kHz eh.
Okay, saya nak compress dia sikit untuk kek ni. Ini saya buat simple ya. Yang ada yang pakai parallel compressor pun lain pula dia punya teknik dia eh. Tapi saya ambil yang simple dulu. Kita buat simple dulu. So saya pakai fat compressor. Dia ni compressor ni saya pakai sebab dia punchy sikit eh. Kita berkontrol. Okay, saya just compress sikit je, macam letak flavor je. Eh, saya letak flavor je. Bagi dia gerak sikit-sikit je. Okay, so sekarang kita check dia punya level dia. Okay, saya release, saya slowkan lagi sikit sebab ni lagu slow. Okay, attack saya slowkan sikit je. Yeah, saya nak depan tu punch sikit dia, so maknanya dia akan bekerja selepas tension tu sikit eh. Okay, then Photom, saya akan grouping dia. Saya akan EQ. Saya akan letak EQ saya dulu. Semua saya pakai stock eh. Okay, sekejap kita tengok dekat mana EQ dia. Kat EQ pula dia punya toms eh. So saya akan cut 80. Then saya akan boost okay dalam 110 ni. And then dekat sini saya akan cek sekejap. So saya cut highs dia dalam 10,000. Okay, and then saya naikkan sikit dalam 5K eh. Nak bagi bunyi snap dia sikit, bunyi tom tu. Okay, lepas tu nak bagi dia color sikit ataupun flavor sikit, saya letak sikit compressor ni. Saya pakai yang tadi juga, bleed compressor ni, British compressor. Sama juga saya letak ratio 4. Ni pun saya letak auto. Okay, so kita main threshold lah. Okay, bagi saya tu dah memadai. Okay, kita tengok sebelum dan selepas. Sebelum.
So kat situ kita tengok dekat EQ ni dia ada boost sikit sound. So kita turunkan sikit dia punya gain ya. Okay, lebih kurang Okay, dan kita pergi ke... Okay, ada satu lagi tambourine ni. Tambourine ni saya nak bagi dia sparkling sikit kat atas tu. Okay, tak EQ. So, ni tak payah cut, memang dah tak ada lah sound dia. So, dalam... dalam 10 ni. Saya boost sikit dalam 10 eh. Kita boleh dengar sebelum dan selepas kita EQ tambourine. Sebelum, selepas, sebelum, selepas. Turun sikit level dia. Okay, ini yang ni dia kadang-kadang kita level kita kadang padahal dia punya EQ tu yang kita kena cari EQ dia. Kadang kita naikkan level bila kita naikkan level lepas tu yang ni pun kita kena naikkan juga. Yang tu naik dah langsung. Sound dia kita dah pick lah, macam masing-masing dah mana instrumen dah masing-masing dah macam ada problem. So tu lah kita perlu EQ sikit. So saya nampak tambourine ni saya tak payahlah saya nak compress dia macam okey So macam saya cakap dia lagi simple, lagi okey. Okey, kita pergi ke bass pula. Okey, bass ni saya pakai sampler. So, dia tak berapa booming sangat lah. Kita tengok macam mana. Okey, saya akan lepas 20 Hz. So saya akan boost dalam 100. Terima kasih, terima kasih. So saya nak cut kita tengok dalam 9000. Okay, dari situ kita cari Okay, kita ada dua bass. Satu dia dari M balik. Then saya buka satu group. Kita highlight and then klik kanan add bass. And then okay, saya nak EQ sekali lagi sini. Okay. So sekali lagi 20 Hz saya cut. Okay. Okay, saya cut dalam 1.6 high cut. And then saya nak cari mid dia yang bunyi boxy tu.
Okey, lepas tu saya nak compress sikit ya. Macam saya sebelum ni, saya bagi flavor je. Yeah. So saya pakai tube. Tengok. Okay, saya bagi beat nama je bass, bass sini, drum, bass. Okay, key filter ni dia tak usik 100 apa yang kita kata kat sini eh. Kata okay, katakanlah saya letak dalam 100, maknanya dia tak akan compress daripada frekuensi start daripada 100 tu. Eh, 100 ke atas dia akan compress. So dalam 140 ke 45. Okay. Kita dengar balik semua. Okay, lebih kurang. So, gitar ni just power chord je. So, saya akan buat group juga eh. Kita highlight sini. Highlight, apa benda keluar ni? Sekejap. Okay, highlight. Shift, highlight. Klik kanan. Add bass. Okay. Saya akan pakai fat channel juga. Fat channel ni bagi saya okay lah. So, saya akan EQ dulu. So, EQ ataupun ada juga banyak juga persoalan. EQ dulu ke ataupun compress dulu? So, kalau saya suka EQ dulu then kita compress. Eh. So, maknanya kita boleh compress lah semua antara empat-empat ni low bass ke mid bass ke high. So, kita boleh EQ, kita boleh control. Tapi, terpulang masing-masing. Nak compress dulu then EQ nak cover balik mana yang bunyi-bunyi hilang tu pun boleh, no problem. Tapi macam saya akan EQ dulu eh. So saya akan high pass and then low pass eh. So dalam 10k saya naikkan sikit je. Dalam 2 dB ya. Terima kasih.
Okay, kita boleh dengar beza saya off on. On off gitar. On off on eh. Okay, gitar plug. Gitar plug saya kalau boleh saya buat secepat yang boleh eh. Okay, gitar plug je saya letak je terus dalam 80Hz. Eh, dalam 80Hz kita high pass kan dia. And then low pass dia saya buat dalam terus dalam 14,000 kHz. So saya naikkan dekat 10, 8 ke 10. So gitar plug ni saya tak nak compress sebab dia just plug aja. Tak ada yang terlalu nak dynamic ke, ada main kuat ke apa. Okay, kita pergi ke bell. Bell pun saya dengar pun just cut aja lah. Eh, kita tengok dulu EQ dia, sound dia. Okay, sekat dalam 100. Saya naik yang 5. Okay, kita pergi ke string. Okay, 100 saya keluarkan. Ini dalam 14,000. So saya naikkan sikit ya, bagi flavor sikit dalam 5, 8 ke 10. 10,000 Hz ni, 10K. Okay, and then piano. Okay, saya cut dalam dalam 100. Saya cut juga dalam 16,000. Tengok. Okey, saya cut lagi dalam 10 lah saya letak. And then saya boost sikit dalam 10. Eh, 10K. Okay, yang ni piano pun saya just bagi touch up sikit-sikit je eh. Macam bagi flavor je dekat compress dia. So saya akan pakai saya pakai tube. Dia sikit aje. Sebab lagu ni dia just lay back macam tu je kan. So tak memerlukan punchy eh. Okay, lead apa benda ni? Lead mana? Oh, okay. Intro eh. Okay. EQ juga. Pakai stock je. EQ terdengar dulu sikit. Okay, dia macam saw punya bunyi eh. Start dari 100 ni. Dia dengan piano solo eh. Dia duet dengan solo dengan piano. Okay, so kat sini
Saya akan cut high cut dia dalam 16,000. So bagi flavor sikit dekat 5K ni ataupun 4, kita tengok. Okay, naikkan level sikit. Okey, kita pergi ke vokal pula. Kita ambil chorus balik. Okey, saya EQ. EQ saya cut dalam 100. Okey, high cut dalam 14,000. So saya akan boost dalam area 10 atau ke 12 sikit eh. Okay. Apa lagi? Okay, kita compress eh. Compress sikit. Saya pakai fat. Okay, saya akan pakai tube. So yang paling tinggi terima eh situ eh. So dalam minus 5 eh, saya tak buat lebih daripada 5 eh. Kita naikkan sikit gain dia. Kita matchkan level sebelum dan selepas eh. Muka aku ada tadi eh. Okay, lebih kurang. And then saya copy je dekat sebelah ni ke dia punya bibis eh. Tengah. Okay, so sini saya nak cut lagi eh. Nak high pass lagi. Okay, kita tengok compress macam mana. Okay, selesai yeah, selesai semua ni. Then sekarang saya akan letak ni apa ni. Sekejap eh, ni tom bass ni. Tom bass, okay, drum bass. Saya nak letak reverb sikit. Janji kita, jadi kita ada macam ada space sikit dekat drum ni eh. So kita bagilah, letaklah drum beat ni eh, drum bass eh. So kita letak sini. Mana tadi? Oh, kita tak bagi lagi nama. Drum verb. Kita bagi drum verb. And then okay. Okay,
Okay, off, on. Okay, and then so saya EQ sikit lah. Dia punya, jangan dia bersepah sangat. So saya kat dalam dalam 140 maybe. Ni pun sama. I cut dalam 12,000, 12K. Okay. Vocal. Okay, sekejap kita bagi snare lah sikit eh. Kita bagi snare sikit. Saya buka satu FX lagi. Snare verb. Ni pantas punya, pantas punya. Okay. Okay, mix verb. Letak. Ada tak apa-apa yang best sikit ke apa? Kita letak ambient sprite ni, tengok macam mana. Snare top, snare verb. Okay. Okay, so just bagi flavor je sikit eh. Perisa-perisa sikit. Nasi letak telur, letak kicap. Okay, semua dah. Kita buat lagi delay pula eh. Kita bagi delay pula. Kita buka FX channel. And then sekejap, kita letak sebelah kanan sekali. So kita ambil analog delay. Tarik saja masuk. Okay, yang ni kita bagi nama delay ya. Okay. Dengar. Ni tak masuk lagi. Okay, sekejap. Kita tambah lagi satu lagi. Kita belum buat lagi. Untuk vocal verb eh. Okay, vocal verb. Ni apa ni? Vocal verb. So, vocal verb. Okay, saya letak mix verb. Vocal big. Mana plate eh? Tak ada. Okay, letaklah vocal tight ni. Eh, contoh pun. Okay. Vocal verb. Verb. Kat send ni kita klik campur ni. And then just vocal verb kita dengar. Okay, vocal ni semua saya nak EQ sikit eh. So kita EQ, kita cut. Saya tak nak dia bersepah. Dalam 160 ke kita cut. Okay. Ini high cut. Lepas kita dah dalam 12,000. Okay. So, kalau kita tengok verb ni, saya cut 242 dan low cut and then high cut dalam 12K eh. Dan saya copy ke delay. So, kita check macam.
Okay, kita try yang ni. Vocal beat ni macam bass juga sikit. Kita tengok level. Ambil delay, tambah garam. So, vocal time ni saya ambil 16 eh. 1/16 eh. Ini sebenarnya dia note ni. Yeah. Okay, saya tarik sebelah. Saya copy sebelah. And then untuk yang bivis ni saya bawah sikit lah. Yeah. So saya rasa tu okey. Eh, dah okey. So kita dengar balik daripada awal, daripada verse, sebab kita just concentrate dekat chorus tadi ya, sebab dia punya level situ yang paling tinggi sekali kan. Okey, kita dengar daripada awal. Dalam hidupku, sikap kejujuranmu amat kukagumi, kan ku jadikan jalan. Okay, limiter tu saya on sebab untuk broadcast eh. Okay, saya nak touch up sikit dekat overhead eh. Touch up sikit overhead, high pass dalam 140. Okay, high cut dalam 16,000. Then saya naikkan sikit dekat dalam 8-10 eh. Okay, dalam 9K. Saya boost sikit dalam 9K eh. Sikap kejujuranmu amat kukagumi, kan ku senyuman tetap tabah dan meyakinkan, kepimpinanmu mengharapkan perjuangan, namun kau rela menggadang nyawa untuk kejayaan. So, saya turunkan sikit overhead eh. Naikkan sikit spring, spring bottom. Okay, kita check balik meter. Abang dan meyakinkan,
Okay, meter kat sini tak melebihi kosong. Kalau lebih pun lebih sikit lah. Okay, maknanya macam ni pun dah okay dah. Maknanya simple. Kita touch up sikit-sikit bagi color. Sebenarnya banyak lagi benda yang kita boleh buat. Banyak lagi lah. Macam parallel compressor ke. Nak parallel satu drum tu pun boleh. Nak parallel kick, snare. So, saya ajar, saya share benda ni yang simple, mudah dan kita faham konsep dia. Apa yang kita perlu buat. So, kita pergi balik, kita tengok dekat dia punya output dia ni. Kita punya compressor output tadi. Kita check balik. Okay, so saya nak boost sikit je dekat dalam 60 ni. 60 ataupun naikkan sikit ke. Sikit je, bagi color sikit je. So 5K saya nak boostkan sikit juga. Sikit ya. Okay, saya berpuas hati. Yang untuk ujung ni, untuk compressor ni, dia just kita macam mainkan sikit jarum. Kalau you nak compress lebih pun boleh, tapi kalau okeynya sebaiknya bawah daripada minus 3. Macam kalau saya suka gerakkan dia sikit. Janji ada sikit. Okay, saya rasa itu saja yang saya nak share. Bila kita mix, so terpulang kat masing-masing lah. Sama ada nak pakai EQ lebih ke ataupun nak pakai compressor jenis apa pun pakai. Jadi konsep dia yang saya share adalah tentang kita buat grouping drum semua kan. Ataupun grouping bass, ataupun EQ, apa benda yang kita rasa kita perlu pisahkan dengan benda-benda lain. Kita just cut, boost sikit sana sikit, macam flavor sikit. So yang ni untuk yang basic, untuk yang kepada rakan-rakan kita yang baru nak belajar mixing. So mana ni kita, dia punya output last sekali adalah lebih kurang bacaan dia RMS minus 6. Kita jangan hantar lebih. Maksud saya, lebih pun tak apa. Sekarang ni, sebab zaman sekarang ni, jangan peak. Sebab kalau kita hantar lebih ataupun gain staging pun, sound engineer, dia akan turunkan juga level dia. Gain staging dia akan turunkan balik. Asalkan jangan peak. Tapi seeloknya, gain staging kita cantik. Supaya sound engineer kita tu tak adalah. Dia merungut kan, dia nak kena turunkan balik semua benda tu. So, kita mudahkan kerja dia. Apa-apa pun, kita buat kerja simple. Mudah dan senang apa, faham. So tak payah nak godeh banyak-banyak. So banyak lagi benda-benda yang kreatif yang kita boleh buat masa kita mixing ni, sama ada kita nak buat delay dia macam mana ke, kita nak repeat macam mana. So itu nanti kita share lah yang tu. Saya akan share yang tu macam mana kita nak buat di sudut-sudut kreatif nanti. So itu saja yang saya nak share kepada rakan baru. Semoga apa yang saya share ni bermanfaat. So habis saja yang ni, kita dah boleh mix down, pergi hantar master. Okay, bye.